Pilihan raya umum ke-15 kali ini berbeza dengan PRU lalu kerana ramai ahli parlimen yang menang buat kali pertama. Malah ramai juga di antara mereka merupakan anak muda berusia bawah umur 34 tahun. Anda bersama saya, Saif Akmal, dalam Too Much Information dalam topik 8 Ahli Parlimen Termuda. Prabakaran pada 2018 telah mengalahkan rekod Najib Razak setelah menang kerusi Parlimen Batu dengan tiket bebas. Kalau Najib jadi wakil rakyat pada usia 23 tahun, Prabha pula jadi wakil rakyat pada usia 22 tahun. Kali ini, beliau mengekalkan kerusinya buat kali kedua bertanding atas tiket Pakatan Harapan sekaligus memegang tahta Ahli Parlimen Termuda kerana beliau baru sahaja berusia 27 tahun. Sedikit latar belakang Prabakaran, beliau merupakan bekas pelajar jurusan undang-undang dan menyertai PKR pada 2018 dan dikatakan seorang wakil rakyat yang sering turun padang. Kontroversi politik beliau adalah sebab itu dalam PKR, beliau tidak sefahaman dengan veteran PKR iaitu merupakan penyandang kerusi Parlimen Batu, saudara Tian Chua. Sampaikan Tian Chua bertanding atas tiket bebas. Tapi pengundi Batu tetap memilih Prabakaran. Juga dari parti yang sama, Dr. Muhammad Taufik Johari, juga ahli parlimen termuda daripada 222 ahli parlimen. Beliau yang merupakan graduan di Fakulti Perubatan Universiti Islam Bandung, Dr. Taufik menang di Parlimen Sungai Petani yang merupakan satu-satunya kerusi Pakatan Harapan yang menang di Kedah. Kerusi Parlimen Kedah yang lain habis semua kena tapau dengan Perikatan Nasional. Dr. Taufik ni menang tipis saja dengan undi lebih 1,000. Sedikit info tentang beliau, ramai tak tahu beliau ini merupakan anak kepada Speaker Dewan Rakyat, Johari Abdul. Johari Abdul yang sebelum ini merupakan ahli parlimen selama 4 penggal di Sungai Petani. Ini juga boleh dikatakan sebagai kerusi keluarga turun-temurun dah ni. Siapa tak kenal dengan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, bekas Menteri Belia dan Sukan dan menang buat kali kedua di Parlimen Muar. Kalau dulu pada PRU14, beliau pernah digelar sebagai budak hingusan oleh veteran politik Nazri Aziz. Berusia 30 tahun, Syed Saddiq ini juga merupakan Pemuda Bersatu tapi dipecat selepas langkah Sheraton. Sekarang bekas graduan UIA ini dah buat parti sendiri iaitu Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda. Tapi waktu PRU15 kemarin, beliau bertanding atas tiket Pakatan Harapan di Parlimen Muar. Orang terkejut juga dia tak ikut pejuang sebab ramai kata dia ni anak emas Tun Dr. Mahathir Mohamad. Tapi hati orang siapa yang tahu kan? Syed Saddiq ni popular juga macam Kari Jamaluddin di media sosial. Ada ramai peminat beliau dari golongan belia. Sukakan kucing, Syed Saddiq sekarang berhadapan dengan kes pecah amanah jenayah dan penyelewengan dana milik bekas partinya Bersatu. Kita juga ada YB Chiu Chun Man juga dari PKR. Nampaknya ramai betul kan wakil rakyat muda dari PKR? Berusia 31 tahun, Chiu Chun Man yang merupakan seorang peguam menang di Parlimen Miri. Satu-satunya kerusi PKR di negeri bumi Kenyalang itu. Sebab kalau negeri Sarawak ini kita semua sedia maklum, ianya sinonim dengan GPS dan juga DAP. Siapa tak kenal dengan YB yang cantik jelita ini? Yang Shefra Osman yang pernah mencetuskan kontroversi ketika beliau dia berusia 20-an. Wanita bertudung menyertai DAP. Ramai yang mengecam tindakan Yang Shefra. Yalah, tanggapan orang DAP ini merupakan parti Cina. Tiba-tiba ada pula orang Melayu dalam parti DAP. Waktu dia sertai DAP, banyaklah gelaran pengkhianatlah itulah inilah. Tapi beliau cekal dan terus berkhidmat untuk rakyat. Sebelum ini, beliau merupakan adun ketari. Sekarang berkhidmat pula untuk rakyat Bentong. Kalau korang nak tahu, kerusi Bentong juga merupakan populasinya 47% Melayu dan 42% Cina. Jadi kalau dia boleh menang di kerusi campuran tu kira hebatlah. Dan juga sedikit trivia, beliau juga merupakan seorang nurse sebelum jadi YB. Parlimen Sandakan juga mempunyai wakil rakyat yang muda berusia 34 tahun, Vivian Wong Shiyi yang merupakan ahli parlimen dari parti DAP. Pendidikan terakhir beliau ialah ijazah sarjana muda dalam perhubungan awam dari Murdoch University of Western Australia. Beliau merupakan anak bongsu dari Datuk Stephen Wong Tien Huat yang merupakan bekas ahli parlimen Sandakan dari tahun 2013 ke 2019. Dari aktivis ke politik, Adam Adli Abdul Halim juga dari PKR yang menang di kerusi parlimen Hang Tuah Jaya. Sekarang, beliau dah jadi Timbalan Menteri Belia dan Sukan. Kalau korang nak tahu, Adam ni waktu pelajar dulu merupakan aktivis dan juga sering berdemo. Pejuang pendidikan percuma dan macam-macam stun lagi yang beliau telah lakukan. Adam berusia 34 tahun ini pernah digantung universiti kerana Akta AUKU. Tapi beliau berjaya habiskan juga pelajarannya di UPSI. Yang terakhir, Dr. Siti Mastura Mohamad menang di Parlimen Kepala Batas. Berusia 34 tahun. Sebelum menjadi YB,
Background beliau daripada bidang pendidikan. Jadi beliau pernah jadi cikgu tuition, penceramah, bekas pensyarah UiTM dan macam-macam lagi. Beliau menang atas tiket Perikatan Nasional dan juga merupakan wakil rakyat dari parti PAS. Beliau adalah salah seorang ahli parlimen Perikatan Nasional yang memenangi kerusi di negeri Pulau Pinang. Sekian sahaja Too Much Information pada kali ini. Jumpa lagi pada episod akan datang.